Assalamualaikum. Jom balik. Sayang, Papa excited. Awak excited, Papa, dek? Jom kita shower, jom. Shower jom. So, kita dah on the way nak pergi ambil hadiah anniversary kita. Ni tak adalah excited sangat, tapi driver ni excited sebab dia minat. So, jom. Oh, dia kotak dia lain. Ada kotak banyak ni. Ada kotak untuk kepala dia. Kepala mana tu? Kepala dia dengan dia punya tali. Bukalah ni dulu. Buka tali dulu. So ni first video unboxing. So jangan kecam. So kini ambil color rose gold. Nampak. Ambil color black. Nak buka je. Buka je ni. Yes, here we go. Rose gold and black. And then kita nak unboxing. Kita tengok ni dia punya charger. Charger sama je macam charger phone. Tak lain. Dia magnet. Dia magnet. So ni charger dia lah. Kita nak tengok dia punya. Mana buka ni? Ni. Mana? Ni. Baguslah Apple ni. Dia memang memudahkan. Dia ada ni. Dia ada ni. Thank you.
bila kita buka tu, dia akan tulis macam ni. I stop pairing tu. I tak boleh tap air. Mana nak buat ni? Dekat sama. Bring iPhone, bring iPhone, Apple Watch together. Ha ni, dia keluar dah kat phone kini ni. So, continue. Scan tu. Ni scan. Tu kena scan. Tin scan ni. Yeah, iPhone is out of date. Before you can pair with it, you have to update it to the latest version of iOS. Oh, iOS kena update dulu. Pada iOS terbaru sebab dia tak update. Tak tahu mana eh. Tu kena update. Oh, pandai apa ni. Hi guys, so ni sebenarnya dah hari lain, 2 hari selepas kita unboxing our Apple Watch. Hai lebih. So hari ni Tini nak share, kali ni video ni Tini nak share apa yang lainnya Apple iWatch SE ni dengan Siri apa sebelum ni? Dengan series yang sebelum ni. Series 5. So, so selain daripada dapat notification WhatsApp, notification apa bi? Notification call. Tu benda-benda biasa. Tini tak nak bagi tak nak cakap pasal tu. So, apa yang Tini nak share yang paling Tini suka lah. Macam kalau Tini satu je Tini suka sebenarnya. Satu ni iaitu dia ada walkie-talkie. Which is, jom kita tunjuk. Bi kan Bi? Sekejap. Cara dia, bila kita buka ni ada untuk walkie-talkie. So, kita dah, ni Tini dah available kan dia. And then, kena buka kontak. Aduh, aku tak ketian. Buka kontak. Buka kontak. Tini cari suami Tini. Cari suami Tini. Ni kita orang dah connect tau. Kalau tak pernah connect lagi, dia kena connectkan dulu. So, Tini tekan sini. Buka. Lambang walkie-talkie tu. Logo lambang. Okay. B, cepat B. Checking availability dulu. Okay, dah. So dia akan keluar ni. Payuhnya nak tunjuk. Touch to talk. So tengok kan Tini cakap. Hello, hello. Ha, so orang yang kita connect tu macam kita ni, Tini connect dengan husband Tini. So orang yang kita connect tu walaupun jauh, kita still boleh guna. So tak payah call lah. Macam kalau Tini nak berpisah dengan dia, contoh nak pergi mall, dia nak tanya dia dekat mana, tak perlu call. Tak payah tanya, tak payah nak sibuk-sibuk cari phone dalam handbag. Just tekan kat walkie-talkie ni. Ha gitu, tu lah. Tu antara benda yang Tina rasa paling Tina suka lah. Lepas tu selain tu biasa je bagi I. Tapi dia ni yang always excited. Sebab dia minat gadget-gadget ni. Okay. So next antaranya, apa bih? Hot kita boleh cari je kita. Phone kita. Dia ada panggil apa, Bih? Bag dulu. Macam nak bag? Okay. Ni eh? Ni panggil apa? Dia ada ni. Kan kita dah connect. Benda ni kita dah connect dengan kita punya phone. So, in case kita tak... Biasanya perempuan lah. Perempuan dia tak jumpa letak phone dekat mana. Tak lupa letak phone dekat mana. So, just tekan dekat sini. Phone Tini kat sini, dia akan bunyi lah. So kita akan jumpa, tak payah susah-susah nak call. Kalau kita duduk seorang kat rumah pun, kita boleh jumpa phone kita balik. Macam tu. And then, apa lagi Bi? Menarik Bi? Bagi you. Itu apa? Okay, menarik. Emoji tu yang baru je. Emoji bagi Tini tak menarik pun sebab macam dia ada emoji kan lah. Mana-mana I punya. Okay lama. Untuk kasut tu.
Bila kita tekan lama-lama kat sini, kita boleh. Tukar. Ada emoji. Macam Naif punya, dia letak muka dia. Tengok. Dia letak muka dia. Biasa. And then next, yang ketiga adalah yang Tini suka sebab dia ada torchlight. So, malam-malam kalau nak ya Allah, anak. Buka dulu. Okay. So, next yang ketiga torchlight. Tekan kat sini. Dia ada lambang torchlight. So, macam malam-malam kita tak nak ambil phone, tak jumpa cari phone ke, nak suluh anak, nak tengok dah tidur ke tak ke, gelap-gelap ke, boleh guna torchlight je. Ada banyak ke dia? Ada tiga. Macam mana? Tepi. Jangan main go. Slide tepi. Aku tak kerti lah. Dia ni. Ada lampu merah. Ada lagi? Lampu colour apa lagi? Ada dah. Tiga. Satu klik-klik macam ni. Okay. So, tu lah. So, tu je lah yang bagi Tini benda yang best. Tak tahulah kalau bagi orang lain, tapi Tini share yang bagi Tini apa yang best lah dan berguna untuk wanita macam kita ni. Lepas tu satu lagi ni lah, dia punya straps ni lah. Ada strap dia boleh tukar-tukar kali baju kita. So, senang lah. Tak payah tukar-tukar jam banyak kali. Just guna jam yang sama tapi warna ni, warna strap ni ikut color baju. Kalau yang suka matching-matching lah, kalau macam Tini tak kisah sangat lah. Macam tu. Okay, so tu saja untuk vlog kali ni, untuk vlog unboxing Apple Watch. So sebenarnya Apple Watch ni kalau bagi Tini, kalau Naif tak nak beli hari tu, Tini pun takkan beli. Sebab dia bukanlah keperluan sangat, dia hanya kehendak. Tapi tak tahulah, lelaki memang minat kot gadget macam ni. So anak pun dah meragam-ragam. Sayang. Okay, jangan lupa like, share, comment and subscribe. Bye. Bye.